Assalamualaikum guys. Baiklah, hari ini ada sebuah Proton Saga VVT. Jom kita tengok apa Saga ni buat. Guys, boleh nampak Proton Saga VVT ni, tengok dia punya absorber belakang. Boleh nampak Hari ini kita akan ganti absorber belakang ni. Kalau tengok, ada nampak kesan minyak keluar daripada absorber ni. Biasanya kalau sudah leaking minyak macam ni, absorber ni memang sudah rosak. Dan pemanduan kereta pun mesti tidak best. Mari kita tengok spare part dia guys. Di sini ada one set lah, kira one set untuk kiri dan kanan. Ini absorber yang akan digunakan dari jenis KYB, jenis gas. Dan kalau alang-alang tukar tu, terus ganti dia punya bushing, dia punya cover. Banyak dia punya set. Sebab alang-alang buka, ganti terus. Nampak senang guys kalau buka. Dia cuma ada 3 nut sahaja. Try dulu tolak. Memang lembut guys. Minyak dia sudah keluar. Jadi jom kita dismantle absorber ni. Di sini saya guna impact. Nampak macam tidak berkesan sebab dia punya nut di tengah tu ikut berpusing guys. Spray sikit WD-40 untuk mudahkan buka nut yang berkarat nih guys. Sekarang saya akan buka secara manual lah. Kena lock di bahagian tengah yang ada thread tuh. Kemudian kita pusing gunakan spanner. Sekarang kita akan leraikan satu persatu bahagian absorber ni. Selesai kita leraikan guys. Sekarang tengok memang lembut guys, lembut. Inilah punca kereta membuai ni. Sekarang kita bersihkan dulu mana yang patut. Tunggu next part guys.